Okey, Assalamualaikum. Sekarang ni guna Excel saya tunjukkan cara-cara simple yang mudah untuk membuat borang. Contoh dalam kali ni kita buat borang kehadiran. Okey, contoh kita tulis dulu tajuk kat sini, borang kehadiran mesyuarat. Jadi boleh tulislah apa-apa kat bawah ni. Mesyuarat Taman Segar ke. Okey. Lepas tu mungkin nak tambah tarikh, masa, kemudian kehadiran. Okey. Okey, lepas tu borang tu kita mulakan dengan bil, bilangan, nama mungkin, nombor kad penalan, dan ujung sekali tanda data. Okey, mungkin nak tambah catatan ujung. Okey. Jadi kita tekan kat sini untuk okey. Lepas tu kita setkan page layout dia. Tekan page layout, ambil margin normal, wide atau narrow, terpulang kepada masing-masing. Orientation, portrait, size, A4. Okey. Jadi kat sini akan keluar sampai mana akan print. Okey. Jadi ni kita adjust dia punya column. Alright. Okey, macam tu. Yang ni kita boleh centerkan dia. Guna format Painter kita boleh buat yang ni juga. Okey, ini tarikh dengan masa tu nanti kita masukkan berapa hari bulan. Okey. Ni kita select sampai bawah. Okay. Alright. Yang ni mungkin kita nak bold. Okey, nombor boleh masukkan nombor 1 kat sini, 2 kat sini, 3 kat sini. Cukup 3 nombor, lepas tu kita drag. Dia akan automatic sampai bawah. Okey, contoh kita ambil sampai 40. Okey, delete yang bawah ni. Okey. Okey, dah siap. Ni mungkin nak buat besar sikit. Bold. Okey. Okey, ni hasil dia. Kita tengok file, print. Okey, jadi ni hasil dia borang yang kita buat tadi lah.